Laskar Nirwana. Seliramu aja enak tungkul ke Padina ya. Ayo, rincang itu pindahnya si kakak. Secantak secekal enak. Ajak ikan secekal ajak hari senyari. Yenes tu saliramu, yege panut mari gingsun. Iya. Main? Iya. Hei. Lah seri kari. Main. Main. Nang apa sih? Jempolnya kejepit maning sih. Iya, macannya betul sih. Hai. Awas, Papa Ivan atau Melayu ya. Aduh, enak sih. Adem manis. Pokesnya tiga macan. Ladala. Gemblung, aja Melayu belum. Si Rangga di Serimpung belum. Iya. Dati kabenang. Iya. Amplayer disiapakan lagu jaran lumping. Iya. Jan sing radakan galake kongkon metu. Galake kongkon metu. Ayo Teyus Aris Putra Angga atau Melodi. Iya. Ada jaran lumping. Ada. Ayo Kang Ato. Yes. Disiapakan Kang. Wih. Yo. Mama Iba. Mimin Ilyas buat rumah. Thank you.
Oh, Mama Ipan kuwi. Mama Ipan. Iku sebelah kiri, kanan kanan sebelah kanan. Oh, Mama Ipan. Mama Ipan. Mama Ipan. Sini, Dewa Nantara.